Cik Kail. Layan dia. Layan dia, Pi. Jaga sakit perut. Kita gerak dulu, guys. Oke guys, untung hidup. Aha, cakap sama telip. Oi nah, oi, hidup udangnya balik. Ya nggak melawan. Ada. Coba nasib lah. Ada di bawah. Right. Lemparan pertama. Batu Bapan, ini Bandar Payung. Strike. Lagi cantik. Ini mau buka balik kan? Buka balik saja, Cang. Abang Fauzi strike. Pelan-pelan, Cang. Nah, kerapu. Ke sini. Mantap, Cang. Nah, ada. Ada kamu belakang dan utara kamu. Yang belakang di depan jalan. Strike. Strike. Ai. Kerapu ikut naik aja. Enggak. Enggak lama. Kenapa, geng? Geng. Boleh lah, size. Lama size. Kita baklip. Dia yang mengacau dari tadi. Lama, geng. Strike pertama. Mantap. Mantap. Oh, di alah, ke belakang sayangnya. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Nah, ke belakang. Nah, nampak. Kenapa itu? Ikan size? Ikan size? Nah, aku hut. Angkat sini, Cang. Nek. Ah, mantap, makasih. Mantap, Cang. Oke. Okay. Cari lagi nih jagot. Kerapu besar. Manyung. Kon tabung. Sudah kita beli lagi. Mau diangkat itu tadi. Karena sudah cukup 300 sikur. Tiga kan orang jet kami pemadam. Nah. Apa jadi orang tapi nah banyak Pak yang harga pusing. Maksa. Alapan kurang di kapal. Kurang berbagai empat itu berapa? Ai nak kena. Kena curi umpan kan pakai sudu di bawah.
api strike. Berapa? Noh. Mantap, Is. Mantap. Lama saya, Is. Abang api strike lagi. Apa this? Berapa? Ikan buncus. Mantap. Nggak kena. Kena. Strike. Harap dialah yang 5 kilo. Kerapu caca. Atalan. Kerapu caca, guys. Takat kedua, guys. Takat pertama ikannya kurang sikit. Oh, sana tidak pulang. Sana yo. Lupa kita buang di pancing. Adik, mabuk ke sana. Itu nak. Nah, di sini yo, ha. Biar saja. Ngam-ngam-ngam. Ngam-ngam. Tewas kawan yo. Kawan sebelah, geng. Tewas mabuk. Matok, matok. Kok pak hilar, Pak? Banyak pula, Mak. Dari anggotku kamu punya kerja apa? Ada. Terlepas, geng. Ada. Ana. Bebe gelama. Cari lagi. Habis strike lagi. Bukan enggak? Emang gitu, Pak. Ya. Apa itu? Nah. Angkat, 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 angkat. Mantap lah. Cari lagi. Cari lagi. Abang Cang pun mantap, Cang. Mantap. Strike lagi, habis. Rezeki orang Trek Jangkar nih. Ngam lah, sampai patang lah dia, no. Sampai patang lah dia, no. Ih, kerapu lagi. Ada lagi. Mantap. Spray sebelah. Kalau nasib di sebelah lagi. Ikan. Spray sebelah. Kalau nasib di sebelah lagi. Ikan. Oke, guys. Kita buang jauh dulu. Neneknya. Kita cari nenek ikan. Bismillah.
Oke, sampai dasar. Cemdinun kan yuk, buang, gulung, strike. Habis strike. Berapa caca lagi? Mantap lah, Bis. Ihi. Ada, kena sudah, Den. Kena. Strike. Kena sudah. Strike. Berapa? Strike lagi. Ini kali lah. Ada live. Ada 3 kilo nih. Kerapu batang. Window aja lah, Bis. Tabung. Tabung, guys. Ikan tanda, jinak. Jinak, ayo. Okay. Tabung. Tak mancing ke? 2 kilo. Boleh duduk. Mantap, teman. Tabung. Pan hidup. Mantap. Ada lagi tuh. Tabung. Okay, guys, cari lagi. Ketam gol berat pula. Iya kan? Strike ke apa ini? Nah, melawan pula. Woi, pari. Strike. Pari. Oh. Pari, Yung. Aduh, gimana kan? Pokoknya lama sudah pari itu. Woi, size, Yung. Size nih, Yung. Size. Oh, ini bagus. Woi. Pari, Pe. Ya, kalau pare ya tadi kamu. Next aja ini. Woi, nah melawan yo. Apa ini? Kerapu besar juga. Astaga, lama sudah pe. Ih. Gorgon yo. Lama sudah dimakan, diam-diam. Lama kawan baju doang. Lama juga. Pe. Mantap, guys. Mantap, terbaik, Jo. Mantap, guys. Dia makan pakai sudu, guys. Diam. Hi. Pindah lagi dah. Hah? Pindah. Pakai anu, kita kata dulu. Rekod baru, Jo. Diam. Diam, dia makan. Iya. Aku tadi mau cek umpan. Dikerjakan. Mantap, guys. 2 kilo ini. Kerapu batang. Boleh siapa bual? Perahu kami. Tidur. Masih hidup, Pak. Ah, biar nanti satu karyo. Ya, kacang. Main jauh nih. Alah. Umpan hidup terus. Cari lagi. Ikan size. Ini takat Tanjung, guys. Kita pindah lagi takat. Kita tukar takat lagi, guys. Sini kita dekat masjid. Sim. Kawan, kita strike. Tidak. Terlepas. Adakah? Macam yang coba beranak. Ikan gelama meloy-loy. Ikut lampu dekat-dekat kerapu tuh dimakan kau. Yesun, strike. Strike gelama. Gelama. Citakan macam ikan 5 kilo.
Nah, kerapu cecak. Nah, sini. Belum. Hey guys. Mantap. Ihi. Mantap, son. Yes, son, strike. Ikan besar, Jo. Mantap. Layan dia, layan dia. Oi, Pe. Mau shoot kah? Belum. Belum lagi. Kecil kail. Layan dia. Layan dia, Pe. Kerapu, mari. Nah. Sama-sama dia. Oh, lawan melawan. Ikan apa? Ikan apa yang naik? Oh, pare. Pare kiampau. Aku punya. Cuman ini bang kali ini. Tidak. Ih. Oke, mantap. Beduri ini. Apa itu? Sampah. Ikan kayu, guys. Dan kayu, yang kayu betul-betul kayu nih guys. Ikannya guys, nak mau makan tengah hari guys, kenyang kali. Jam 1 sudah nih. Cepatlah, kita tunggu petang guys. Poji strike. Strike ikan atau penharapan. Tunggu sini, Cang. Mana ikannya? Ah, ayo. Mantap. Oke, okay, Jun. Hey. Tipu le arus kayak nih. Tertipu arus. Apa guys? Kita coba lagi. Kita cari lagi. Pindah lagi guys, di sini ikannya meeting. Dia ikut mensurat kabinet menteri. Kita pergi sana baliklah. Ya, ada keramen kita. Kita paling insom. Oke, mantap. Cari-cari lagi guys. Sekarang ini kita memancing melawan arus surut. Kencang sih kita harusnya guys. Kenapa laba? Namanya memancing, kok selalu ada. Love you. Cari-cari lagi guys. Sekarang ini kita memancing melawan arus surut. Kencang sih kita harusnya guys. Kenapa laba? Namanya memancing, kok selalu ada. Love you. Yes, on strike. Kerapu mari. Kenapa? Nice. Pam dia. Pam dia. Lawan dia, lawan. Apa kok? Apa itu? Nah. Di sini dulu. Mantap. Ada pacak-pacak tuh, guys. Harus bersabar. Apa? Ayo. Ada pacak-pacak tuh, guys. Nah, otak utama kita strike lagi. Telah strike kah? Alah. Ada? Wah, strike. Nah, kerapu. Kerapu caca guys. Kerapu caca. Kebelah 8. Boleh lagi lah.
Alhamdulillah. Cari lagi, guys. Trek ini. Strike kerapu. Oh, strike, guys. Kerapunya makan diam-diam mau di sini. Ini lini, guys. Ya, sang strike bumi. Sang kuat batu. Tunjuk lu. Mantap, Abang Apis. Anaknya. Hah? Ada. Ikan kecil. Trek, guys. Kan ketambak, guys. Tambak, guys. Oke, cari lagi. Mantap. Kawan, kita strike lagi. Mantap, guys. Hah? Kan ikan gak? Ikan tuh. Ikan tuh. Menyiring. Nah, ikan tuna. Kerapu cecah. Angkat sini. Mantap lah, bes. 17.000 ya. Nah. Habis strike lagi. Dadah. Terlepas, geng. Nah. Oh, sangkut. Sangkuat. Cek bumi, kerapu param nih kali. Kerapu param, guys. Coba lagi. Yang sebelah ini pun belum ada strike. Yang belakang pun belum ada strike. Kasih dia. Yang muka mucang, tengok sini. Aduh. Aduh. Cari-cari dulu. Nah, Bang Juragan. Ah. Dia makan bakso dulu. Makan bakso dulu. Nah. Di belakangnya depan yang makan rupanya. Mantap lapis. Nah, kawan strike lagi, Jo. Nah, kerapu. Mantap. Kerapu. Sebatu. Strike. Strike lagi. Ison King strike lagi. Kerapu mari. Nah. Kerapu lagi. Mantap lah. Nah, kita menjuragan. Strike. Nah, apa? Noh, kerapu batang lagi. Mantap lah. Cari lagi. Ada lagi. Nah, juragan strike lagi. Kerapu lagi. Kerapu cacah lagi. Tambak. Nah, ketambak. Mantap. Cari lagi. Oh. Kawan sebelah pun strike. Macam ikan mega tahu? Enggak, ikut dia. Ikut ke dia. Menabaklah sikit. Noh. Wow, kerapu size, yo. Mantap, son. Mantap. Oke. Okay. Strike lagi, Bapak Jebek. Aduh, Jebek. Kerapu lagi Jebek. Nah, mantap. Mantap. Mantap, mantap. Cari lagi. Kita cari lagi di takat Nina. Ingat kamu ah yang menonton. Pergi ke sini kamu. Hah? Oh. Kurang batu mucon. Juragan strike. Alah, menyangkut di batu. Masih boleh lagi tuh. Mau dipacik-pacik.
keluar kau. Uh-huh. Keluar kau. Menyesal dia kalau keluar, jadi lauk. Di batu sudah guys. Apa? Kita cari lagi guys. Guys. Tambak. Kita pulang guys.